time mo kanina, bilalan ne. Makusat sa ne. Mundi. Mundi. Time mo. Jalan. Kila. Onde? Aha. Bukan kau. Mana hinatannya? Ini jam banyak. Wow, wow, oh, shit. Naman, apa? Dalam muka tu dek. Kalau teh. Tuan bulan siapa tu? Wow, seksi ya. Apa ya? Ya aku pakai masa ni. Ila jo. Nah, aku dah baju. Kalau kau masa jo lagi depan berbaju ni. So, pakai baju lain ni ke? Yang satu lagi, ada cuci. Gigitan ko melihat logonya tu. Atu ya, gigitan. No, kau gambar sekali. Ren. Ya, kau lupa me. Nak fikir apa? Gila, handsome tu deh. Lupa. Paloi. Ngacau tu. Nama mana lah. Ah, jauh juga. Yang ngacau kau tu. Ada sor seri ya. Apa? Sorenya nanda.
Ja, hör. Da. Iya aku jo ah. Enam kali shot sudah. Tuh. Mati ke? Bugi ya. Percuma. Aduh. Mandi. Siap. Dapat ya. Nasi makan sudah tadi. Yeah. Kapan tuh? Desa. Ah, sial. Ngapain? Ikut nomor tu tadi, yang tadi awal-awal. I like you, Skajab. Mampu, mampu, mampu. Wih! Apa kok punch lagi? Hah? Apa? Ah,
Yes. Bener. Lalu i. Gila ah. Wow, wanginya. Mohon angin, bagi aku yang bagus-bagus. Baloi. Anong tablok na? Masok te. Oh! Diyak! Teka na ano, black pole niya. Ado.
哦哦变得哎，宝宝拿着，记了。Boleh masuk. Boleh masuk. Pakai angin ke ini tu? Ha? Ikut angin ke ini tu? Punch.
Saya rasa dari pianon ya. Straight ke soalnya. Yoh, tuh. Bukit. Lupa otak. Ah, kuat tak. Ah. Ada chance sekali. Ada chance sekali di atas. Ada chance sekali di atas. Untuk sekali. Come on. Tadi 90. Ah.
nakakita ng ganyan eh. Ille. Gila, semua empat. Semua birdie lah. Boh, stuck kah? Stuck boy. Mande. Stuck. Ano mo? Mana na siya? Sip. Kitagi. Kanan. Ibadrik. Oh sayang, 4% nih kok.
Sayang. Gila, 1, 2, 3, 4. Satu, tiga. Suara aku stuck. Hah? Winda kah? Nggak. Aku main masih ada. Ah, bayi aku dulu. Lagi di sini nih. Thank you.
நாள் கிட்ட முக்கியத்துல செய்யே depan kayaknya. Wah, shit.
Poh. Wah. Nah. Wah. Belum masuk habis ni. Ah! Sayang kali. Ya, set penentuan. Ah, mesti masuk mandang ya sudah. Habis dangin atau masih ada problem ah, iya. Dapat connect. If you think ya. Ah, kare. Thank you.
Ah, Krabao. Shit. Yes! Son of a point! Oh! Oh! Listen there. Team.